dalam 2 bulan lepas, 3 bulan lepas. Dia tiba-tiba call downline saya. Dia kawan kepada downline saya. Dia cakap mak dia kena diagnose cancer lymphoma stage 2. And then dia beritahu downline saya tu, downline saya kata cubalah Vivid scan, sebab dia kata dia nak cari ikhtiar kan. Apa yang dia cuba, ni kira cut shot lah. Dia ambil Vivid 2 botol. Lepas 2 botol, bulan lepas dia pergi check up lagi sekali. First check up dia, lepas dapat tahu ada cancer lymphoma tu, doktor cakap, doktor kata dia terkejut sebab dia kata darah macam dah clear, macam dah tak ada apa-apa. Sebab maybe sebab dia baru stage 2 kan, baru permulaan. And then dia terus ambil Vivid. Dia ambil memang 2 botol lah, sehari dia ambil sejuk. After doktor cakap dah clear tu, doktor tanya lah makan apa kan. Doktor pun tak tahu Vivid tu apa benda. Dia kata kat Jekyll tu apa, dia kata. Dia cakap doktor pun tak tahu Jekyll tu apa. Saya kata takpelah, just continue je check Vivid tu kan. Dia cakap sebab agak mahal kan, so dia kata dia dah kurangkan mak dia ambil selang sehari. Tapi dari segi energi nampak okey, mak dia boleh bergerak macam biasa. Sebab sebelum ni macam asyik, mak dia risau sebenarnya. So risau dia rasa macam affected, dia tak boleh nak buat macam-macam kerja. Dia member? Dia dah member lah. Dia beli 2 botol first tu. Now dia continue lah Vivid tu lagi, and then next 2 months pula dia cakap. So hopefully memang terus clear lah dia punya cancer tu kan, sebab baru stage 2. Dosage dia? Sehari 1 sudu. Normal dosage lah. Normal dosage lah. Dia tak ada ambil extra pun. Sebab dia nak jimat. After dia berapa lama? 2 botol. Lama kan dia ambil 2 botol. Maksudnya dia after 2 bottles dia pergi check up dan clear. Doktor cakap dah clear. Tapi doktor kata jangan seronok lagi lah. Dia kata kan tunggu next check up. Dia kata doktor. Doktor cakap tu jangan seronok lagi. Dia kata kan. So tunggu next check up pula. Dia kata nanti kita check balik darah tu. Dia nak makan apa luas. Dia kata tak tahu apa lah. Dia kata dia tak ada bagi impact-impact pun. So dia kata macam ni je lah. So itulah sharing saya. Terima kasih. Okay.